Kemudian wasami'tu rajulan yaqulu lil Fudail, aku telah mendengar seorang lelaki berkata kepada Fudail, man zawwaja karimatahu min fasiqin faqad qata'a rahimaha. Aku mendengar seorang lelaki berkata kepada Fudail, barang sesiapa yang mengahwinkan kaum keluarganya dengan orang yang fasik, maka sebenarnya dia telah memutuskan perhubungan persaudaraannya. Faqala lahu Fudail, Fudail berkata, Fudail kata pula pada orang ni, man zawwaja karimatahu min mubtadi'in faqad qata'a rahimaha. Barang siapa yang mengahwinkan kaum keluarganya dengan pelaku-pelaku bid'ah, maka dia juga sebenarnya telah memutuskan tali persaudaraannya. Wa man jalasa ma'a sahibi bid'atin, siapa-siapa yang duduk dengan pelaku-pelaku bid'ah ataupun tuan punya bid'ah, pencipta bid'ah ni, lam yu'tal hikmah, maka dia takkan diberikan ilmu. Wa idza 'alima Allahu 'azza wa jalla min rajulin annahu mubghidun li sahibi bid'atin rajautu an yaghfira lahu sayyi'atihi. Dan apabila Allah Subhanahu wa ta'ala ketahui daripada seorang lelaki bahawasanya lelaki itu membenci pelaku bid'ah, aku berharap, aku harap ni, kata Fudail bin Ayyab, ini kata ulama generasi kurun kedua hijrah, kata Fudail, aku berharap Allah Subhanahu wa ta'ala ampunkan dosa-dosa buruk dia. Ini doa imam ni, ini doa dia. Maka kita kena benci kepada pelaku-pelaku bid'ah. Benci kerana bid'ah dia, ambil yang tu sebagai asas. Benci kepada bid'ah yang dilakukan, kita tak suka bid'ah, kita benci kepada bid'ah. Bahkan para ulama menasihati agar kita tidak kahwin dengan pelaku-pelaku bid'ah. Berbeza dengan perempuan. Kalau perempuan ni, perempuan, tuan-tuan dan perempuan sekalian, dia kena pilih suami daripada ahli sunnah. Tapi kalau lelaki, dia boleh pilih bini dia daripada kalangan ahli bid'ah pun tidak ada masalah. Sebagaimana diharuskan seorang lelaki itu mengahwini ahlul kitab. Kembali kepada asal kaedah, al-mar'atu ala dini zawjiha. Kata athar daripada sahabat, iaitu wanita-wanita itu pegangan agamanya bergantung kepada pegangan agama suaminya.